Penggunaan borang pemeriksaan kesihatan JPJL-8A yang baharu hanya diwajibkan kepada pemandu yang ingin memohon lesen vokasional. Bagi pemandu kenderaan awam dan barangan yang telah memiliki lesen vokasional, mereka dibenarkan menggunakan borang JPJL-8 yang lama untuk memperbaharui lesen sedia ada. Timbalan Ketua Pengarah Perancangan dan Operasi Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ, Zamak Syari Hanifah berkata, penjelasan itu penting kerana ada yang masih keliru bahawa borang JPJL-8A wajib diguna pakai sebagai dokumen rasmi bagi tujuan permohonan atau pembaharuan lesen vokasional. Beliau menjelaskan bagi pembaharuan lesen kenderaan perdagangan JDL dan lesen kenderaan pengangkutan awam PSV masih menggunakan borang JPJL-8.